Mas dari Selamat pagi Cikgu. Selamat pagi, Cikgu. Oke, duduk. Terima kasih Cikgu. Oke. Sebelum kita mulai pembelajaran kita pada hari ini, Cikgu mau kamu semua tengok gambar yang Cikgu paparkan dalam slide. Oke, semua jelas? Jelas. Cikgu mau kamu baca dalam hati kedua-dua perenggan E dan perenggan B. Semua sudah baca? Sudah Cikgu. Oke. Perenggan mana yang lebih jelas kamu nampak? Perenggan B. B. Apa perbedaan kedua-dua perenggan ini? Ya panjang. Yang B Yang B panjang dan jelas. Betul. Yang E singkat-singkat. Ya, betul. Oke, jadi hari ini pembelajaran kita ialah menyusun dan membina perenggan isi dengan menggunakan teknik imbaku. Baiklah, sekarang kita akan belajar teknik imbaku. Oke, apa itu imbaku? Imbaku ini ialah teknik ataupun formula yang kamu akan gunakan di dalam karangan spesifik, terutamanya kepada isi perenggan. Paham? Jadi imbaku ini adalah teknik dan formula yang membantu kamu menjana ide dalam isi perenggan. Paham? Oke. Sekarang Cikgu akan menjelaskan apa itu imbaku. Jadi imbaku, di dalam imbaku ini ada beberapa elemen dia. Ada di dalam dia. Jadi imbaku ini K, U, dan P. Setiap ini ada maksud dia, imbakop ini. Contohnya, I dalam imbakop ialah isi. Mengapa? M ialah mengapa. B, E ialah bagaimana. K ialah kesan. U ialah ungkapan menarik. Menarik. Yang terakhir ialah penegasan. Oke. Isi ini kalau kamu contohlah ada karangan dia punya tajuk itu ialah masalah alam sekitar. Jadi kamu perlu isikan. Jadi isi bagi masalah alam sekitar itu kebiasaannya ialah pencemaran udara. Oke. Jadi kalau kita gunain bakuk sudah, mengapa ini kamu tanya balik saja isi dia. Dan contoh, mengapa berlakunya pencemaran udara? Mengapa? Karena terdapat individu yang betul tidak bertanggung jawab. Paham? Oke, seterusnya bagaimana? Bagaimana nih? Kamu tanya balik. Senang saja. Begitu saja proses dia. Bagaimana bagaimana kita menerangkan mengapa ini? Kita guna bagaimana? Contohnya, bagaimana individu ini tidak bertanggung jawab? Macam mana? Contohnya, ya pembakaran terbuka
terbuka, dan asap kendaraan. Paham? Oke. Kesannya apa? Kesanlah. Jadi apa kesan berlakunya? Apa kesan kalau ini terbebas? Pencemaran udara kotor. Udara Tercemar. tidak bersih. Bersih ataupun jerebuk. Betul? Jerebuk. Jadi seterusnya dalam minggat bakub ialah ungkapan menarik. Ungkapan menarik ini kamu boleh guna frasa-frasa yang menarik, peribahasa, ataupun kata-kata dari tokoh, apa-apa aja kamu boleh buat. Contoh, alam sekitar, alam sekitar terpelihara, manusia sejahtera. Paham? Inilah apa tuh? Ungkapan menarik. Peribahasa kata-kata tokoh kamu boleh guna. Jadi penegasan yang tadi adalah penegasan. Penegasan ini kamu punya kesimpulan bagi isi perenggan kamu saja. Bukan keseluruhan, isi perenggan saja. Paham? Jadi kamu boleh di penegasan ini kamu kasih tegas dia. Kamu boleh cakap semua pihak harus bekerja sama. Paling senanglah kamu cakap sejak semua pihak harus bekerja sama untuk menangani pencemaran udara. Ya, begitu saja. Di dalam isi perenggan ini di bab kami ingat sejak I ialah isi mengapa berlakunya pencemaran udara, bagaimana berlakunya, contoh apa yang mereka buat individu tersebut, kesan dia, apa kesan dari bagaimana. Ungkapan menarik kamu boleh guna apa-apa saja peribahasa yang berkaitan dengan konteks kamu. Jadi kamu rajin-rajin membaca peribahasa, dan terakhir ialah penegasan. Yang paling biasa kamu kasih libat semua pihak. Semua pihak bertanggung jawab atas alam sekitar. Oke? Sekarang seterusnya Cikgu akan melihatkan kamu di slide contoh perenggan isi yang sudah lengkap digunakan teknik ataupun formula Kimbaku. Oke. Di sini ada Cikgu sudah kasih warna ya. Mewarnakan sama. Jadi yang kuning ialah isi. Sorry. Warna hijau lah nih. Isi. Yang biru muda ialah mengapa. Yang merah ialah bagaimana. Yang biru tua ialah kesan ya. Terang dulu. Kesan. Yang purple ialah ungkapan
menarik, dan yang terakhir penegasan. Oke. Apa isi di sini? Cikgu mau kamu baca. Apa isi dia? Coba baca dulu. Salah satu punca pencemaran sungai ialah sikap masyarakat yang tidak bertanggung jawab. Oke, dari situ apa isi dia? Kamu nampak? Sikap Sikap. masyarakat yang tidak bertanggung jawab. Iya, sikap masyarakat. Mengapa? Coba baca yang biru muda. Hal ini demikian karena segelintir individu yang mementingkan keselesaan diri tanpa memikirkan kesan terhadap alam sekitar. Nah, jadi mengapa? Apa dia bilang tadi tuh? Mementingkan. Individu yang mementingkan keselesaan diri. Iya, mementingkan diri. Titik. Bagaimana? Coba baca yang merah. Mereka membuang sampah sarap dan sisa domestik ke dalam sungai sesuka hati. Iya, membuang sampah. Sampah dan apa Sisa tuh? domestik Sisa domestik dalam sungai. sungai. Oke. Jadi apa kesannya? Coba baca dulu. Menjejaskan bekalan air penduduk. Ya, menjejaskan bekalan air dan apa lagi yang kamu boleh pikir? Pencemaran sungai. Itu pencemaran sungai tajuk dia kan. Iya. Jadi kalau sudah tercemar apa jadi? Hidupan akuatik, Mati. hidupan akuatik, Terjejas. iya terjejas. Ungkapan menarik. Ada apa di sana warna purple itu? Peribahasa menjelaskan titik rosak susu sebelah. Iya, peribahasa ya kan. Kalau di sini Cikgu guna peribahasa. Kamu boleh guna apa-apa lah yang menarik kamu rasa. Karena nilai setitik. Karena nilai setitik Rosak susu sebelah. rosak susu sebelanga. Nah, itu ialah ungkapan menarik. Yang terakhir penegasan. Coba baca. Semua pihak harus memainkan peranan penting dalam menjaga kebersihan sungai agar kelestarian alam sekitar dapat dikekalkan. Iya, betul. Paling senang kamu libatkan semua. Sebab ini penting. Kan? Semua pihak harus bertanggung jawab. Itu saja. Tapi ikut kamu punya tajuk juga. Oke? Paham? Boleh paham penjelasan Cikgu tentang imbak ini? Coba Jasper kasih tahu Cikgu mana satu yang bagaimana dalam slide? Yang membuang sampah. Iya, betul, membuang sampah kan? Oke, sekarang itu saja dari Cikgu. Kita teruskan ke activity. Terima kasih. Baiklah, sekarang kita akan beralih kepada activity atau latihan kita. Budaya tolong edarkan. Baiklah, untuk arahan bagi soalan ini, baca semua ayat yang diberikan di bawah. Susun ayat-ayat ini mengikut urutan imbakuk bagi membentuk satu penenggan isi yang lengkap. Selepas itu, susun ayat-ayat di atas mengikut urutan imbakuk
untuk membentuk satu perenggan isi lengkap. Paham? Baiklah, cikgu bagi kamu hanya 12 menit sahaja untuk menyelesaikan tugasan ini. Boleh mulai. Paham? Ini juga. Ini paham juga. Oh, paham. Baiklah, kamu semua sudah siap? Sudah. Baiklah, cikgu akan panggil siapa-siapa saja secara rawa untuk menjawab soalan itu ya. Cikgu mau kamu tulis di papan putih, boleh? Boleh. Baiklah, cikgu mau Hidayah duluan maju ke hadapan untuk tulis soalan pertama dan juga kedua. Baiklah, untuk soalan yang ketiga dan keempat, oke? Maju ke depan.
selanjutnya Jasper untuk menjawab soalan ke-5 dan ke-6. Baiklah Ibu. Terima kasih Jasper. Seterusnya Lizer Ibu. yang terakhir. Terima kasih Lizer. Baiklah, sekarang kita akan berbincang dan kita periksa jawaban-jawaban kamu dan kawan-kawan kamu ini betul ataupun tidak. Baiklah, seperti yang sudah Cikgu ajarkan tentang teknik timbang buk. Baiklah, apa isi bagi perenggan ini? Betul ataupun tidak? Betul. Betul. Kenapa betul? Sebab pembuangan sampah merata-rata di tepi sungai adalah salah satu puncak pencemaran. Apa dia punya isi sebenar? Pembuangan sampah merata-rata di tepi sungai. Betul. Ini dia punya isi. Baiklah. Yang kedua, mengapa? Betul sangat tuh. Betul. Sebab Dia ada nyatakan kenapa Kenapa itu berlaku, yaitu sikap manusia yang tidak bertanggung jawab. Betul. betul. Wih, pandai po si Hidayah nih sama si Jasper. Kalau B, bagaimana? Betul. Betul. Sebab sebab
membuang sampah ke dalam sungai tanpa memikirkan akibatnya. Aktiviti mereka. Ya, Betul. betul, betul. Saya setuju. Seterusnya sebab Dan akibatnya sungai tercemar dan banyak ikan mati. betul. Betul. Kalau bagian T, you, K, Kesan-kesan. kesan. Dia bagi contoh sungai di Bandar sering dipenuhi sampah setiap ujung minggu. Betul. Ya, Pandai. Siapa yang jawab tadi? Saya Pandai Jasper. masih Rigo. Oke, itu nanti kata. Oke, baiklah. Untuk you, Ungkapan benar. Mengenali kata oh, pepatah. dan baca ini. Oke, itu pertama. Oke, dan tengok apa dia tuh yang kata pepatah tadi. Air dicincang tidak akan putus. putus. Betul. Betul. Wow. Saya Tapi begitu. pandai Saya kok. begitu. Banyak Hebat banget. loh, guys. Nanti kalau untuk ungkapan ini banyak-banyak kamu baca ya, supaya kamu tahu ungkapan. Salah. Kita bersinggungan, guys. Maafkan cikgu. Betul. Baik. Yang terakhir, Kesan. jadi betul kan tidak? Betul. Boleh diterima. Sebab Dia ada nyatakan bergegas untuk masalah di atas itu. Ya, betul. Baiklah, itu saja bentuk activity kita yang pertama. Kita beralih kepada activity kita yang kedua. Baiklah. Oke, baiklah. Sekarang kita akan beralih ke aktiviti kita yang kedua. Sebelum itu saya akan terangkan dulu lah bagaimana kita membuat aktiviti ini. Oke, yang pertama, cikgu akan suruh kamu duduk dalam kumpulan masing-masing, yaitu satu kumpulan, ada 5 orang murid. Lepas itu, cikgu akan panggil satu wakil dari setiap kumpulan datang ke depan. Kamu akan ambil kertas maju dan juga kamu cabut satu kertas dalam ini kotak misteri. Dalam ini dia ada mengandungi soalan untuk kamu. Oke. Lepas itu kalau kamu sudah cabut di dalam kotak ini, kamu perlu buat satu karangan perenggan isi satu sahaja, perenggan isi berdasarkan soalan yang kamu sudah cabut di dalam kotak misteri ini. Cikgu akan berikan kamu masa untuk buat aktiviti ini selama 7 menit. Boleh? Oke. Sekarang cikgu mau kamu angkat satu orang wakil untuk setiap satu kumpulan datang ke hadapan. Boleh dulu. Cabut satu. Oke. Jika punya kertas maju. Nanti lagi. Oke, ini kertas maju kamu. Semua boleh mulai sekarang.
isi di bahasa Melayu senang. Senang-senang canggung. Gizi inti dan gizi senang macam kecil Animal. ya piece of cake. Oke, semua sudah siap. Slice of cake. Sudah, Ibu. Oke, semua datang ke depan. Kamu kapal kamu punya hasil kerja di hadapan. Oh, oh, ini belum siap ya sudah nampak. Oke, sekarang kita akan simak hasil kerja kamu ini berdasarkan teknik yang kita sudah belajar tadi, yaitu teknik tim Baku. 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 Oke, kita mulai dari sini. Dia punya tajuk adalah peranan media sosial. Oke, jadi dia adalah soalan dia di sini. Salah satu peranan media sosial adalah sebagai platform untuk meningkatkan kesadaran masyarakat mengenai isu-isu semasa. Di sini apa dia punya isi? Meningkatkan kesadaran masyarakat mengenai isu-isu masa. Oke, betul. Ini adalah dia punya isi. Sekarang mengapa? Di mana mengapa dia? Media sosial mempunyai capaian yang luas dan mampu menyebarkan maklumat dengan pantas. Oke, betul. Ini adalah dia punya. Mengapa? Oke, mengapa? Dia menjawab kepada persoalan meningkatkan kesadaran masyarakat. Oke. Lepas itu dia punya contoh. Dia membawa maksud dia mewakili bagaimana. Oke. Contohnya, poster tentang kepentingan menjaga alam sekitar sering dimuat naik dalam platform media sosial seperti Facebook, Instagram, dan TikTok dapat menarik perhatian masyarakat. Jadi di sini dia jawab atau tidak? Bagaimana itu tadi? Ya, bagaimana? Pasti gitu. Ya. Oke, lepas itu kesan dia. Kesannya di sini yang mana satu? Lebih ramai pengguna media sosial akan sadar tentang kepentingan menjaga alam sekitar dan tindakan proaktif seperti mengurangkan penggunaan plastik dan menyertai campaign penanaman semula pokok. Oke, betul. Ini adalah dia punya kesan. Di sini ungkapan menarik dia apa? Oke, betul. Di sini kita guna kata.
dia punya penegasan. Yang mana penegasan dia? Justru jelaslah bahwa media sosial memainkan peranan penting dalam meningkatkan kesadaran masyarakat mengenai isu-isu semasa dan membawa perubahan positif kepada dunia. Betul atau tidak? Betul. Oke, betul. Betul. Ini adalah penegasan. Oke, seterusnya kita beralih kepada hasil yang kedua pula, yaitu tajuk dia peranan ibu bapa dalam menjamin keselamatan anak-anak di sekolah. Oke, di sini isi dia adalah ibu bapa perlulah menasihati anak mereka supaya bijak dalam memilih rakan. Betul tidak? Isi dia. Betul. Betul. Oke, kita cari M. Mengapa? Mengapa kita perlu menasihati anak-anak supaya dia bijak memilih rakan? Adalah karena dalam alam persekolahan anak-anak lebih banyak bergaul dengan rekan-rekan berbanding dengan ibu bapa. Betul atau tidak? Oke, betul. Jadi ini adalah M, yaitu mengapa. Dan menjawab kepada isi tadi. Oke, bagaimana? Dia bagi contoh. Contohnya, ibu bapa boleh menegur dan mendidik anak-anak untuk bijak memilih rakan seperti berkawan dengan pelajar yang merupakan ulat buku ataupun mereka yang mempunyai disiplin dan perwatakan yang baik. Betul atau tidak? Dia menyokong kepada mengapa tadi? Betul. Oke. Jadi ini adalah bagaimana ibu bapa sekarang kita mau tengok kesan. Perkara ini bukan sahaja dapat mendorong anak-anak untuk belajar bersungguh-sungguh, tetapi juga dapat mendorong mereka untuk membuat keputusan yang rasional. Adakah dia menyokong kepada persoalan yang bagaimana ini tadi? Jawab. Ya, Cikgu. Oke. Oke, baiklah. Sekarang you, ungkapan menarik. Di sini ungkapan menarik dia guna peribahasa. Dia ada masukkan peribahasa Melayu yaitu melentur bulu biarlah dari rebungnya, yaitu ibu bapa haruslah mendidik anak-anak dengan sikap yang positif sejak kecil. Betulkah tidak? Dia berkaitan atau tidak dengan kita punya isi ini? Iya, Cikgu. Ini dulu. Oke, yang terakhir P yaitu penegasan. Dia guna ayat, jelaslah di sini bahwa nasihat dan didikan yang diberikan oleh ibu bapa memberi impak dalam usaha untuk menjamin keselamatan anak-anak serta membentuk mereka menjadi insan yang berguna. Adakah dia menyokong kepada isi tadi? Iya, Cikgu. Jadi ini adalah ayat penegasan dia. Oke. Baiklah, sebelum kita tamat pembelajaran kita hari ini, Cikgu mau semua murid untuk imbas kembali tentang pembelajaran hari ini. Tapi sebelum itu, Cikgu akan bagi 3 soalan. Jadi yang soalan pertama yaitu apakah yang telah kamu pelajari pada hari ini? Teknik imbaku, perenggan isi. Perenggan isi, betul. Dan yang kedua, jadi apakah teknik yang telah digunakan? Teknik Imbaku. Baku. Jadi
Yang soalan ketiga, apakah maksud imbak? Yang pertama, isi yang A mewakili apa? Isi Isi, betul. mengapa. Mengapa? B, Bagaimana? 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 Oke, Kesan. bisa. Yang kedua, Ungkapan Ungkapan menarik. menarik. yang akhir sekali, I, Penegasan. penegasan. Sangat bagus. Jadi, cikgu mau semua murid untuk mengulang kaji. Boleh dicatat sebagai nota, boleh. Jadi, sila ulang kaji teknik ini menatau keluar semasa pemeriksaan. Jadi, kelas kita sampai hari ini saja. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Guru. Kelas. Kelas dewe. Terima kasih cikgu. Terima kasih, Cikgu. Baiklah, Mas Barang, silakan.